Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Apa khabar semua warga Kem Johor Baru? Bulan Kaunseling Kebangsaan ataupun BKK tahun 2022 yang disambut sepanjang Oktober adalah bagi meningkatkan kesedaran masyarakat mengenai perkhidmatan kaunseling daripada kaunselor profesional sebagai antara sistem sokongan penting dalam mewujudkan masyarakat sejahtera. Tema bulan kaunseling kebangsaan pada tahun ini ialah emosi sejahtera, hidup bahagia. Ini menunjukkan betapa pentingnya untuk kita menjaga kesejahteraan emosi agar kita dapat menjalani hidup dengan lebih baik. Justru itu, saya ingin mengambil kesempatan ini menjemput seluruh warga IKM Johor Bahru sama ada pelajar maupun kaki tangan untuk mendapatkan perkhidmatan kaunseling daripada kaunselor-kaunselor profesional kita, daripada unit kaunseling bimbingan dan bimbingan IKM Johor Bahru seperti Puan Balkis dan Puan Surya, agar kita semua dapat berfungsi dengan baik dan lebih produktif sama ada dalam bidang akademik maupun pekerjaan. Selamat menyambut bulan kaunseling tahun 2022. Emosi sejahtera, hidup bahagia. Kami dari Unit Haiwan Pelajar IKMJB. Saya Rafi Rashid dari Unit Pertambilan. Saya Jamaluddin Dembuang daripada program SPSTN IKM Johor Bahru. Saya Zuaida binti Idris daripada TGS. Saya Hasina binti Abu Nani, PTT IKM Johor Bahru. Saya Puan Syahila binti Mak Kasim, Ketua Program BTP. Saya Muhammad Ali Azmi, Ketua Jaga Komotif. Saya Alhamdulillah binti Mustafa, Timbalan Pengarah, Timbak Pengurusan dan Haid Iwak Pelajar mengucapkan selamat menyambut Bulan Kaunseling 2022. Ucapkan selamat menyambut Bulan Kaunseling 2022. Emosi sejahtera, hidup bahagia. Selamat menyambut Bulan Kaunseling. Selamat menyambut Bulan Kaunseling. Kaunseling sejahtera, hidup bahagia. Selamat menyambut Bulan Kaunseling. Ini mengucapkan selamat menyambut Bulan Kaunseling 2022. Selamat menyambut Bulan Kaunseling. Ingin mengucapkan selamat menyambut Bulan Kaunseling. Emosi sejahtera, hidup bahagia. Selamat menyambut Bulan Kaunseling. Semarakkan sambutan Bulan Kaunseling dengan pelbagai aktiviti menarik bersama kami. Emosi sejahtera, hidup bahagia. Selamat menyambut Bulan Kaunseling.